ni buat kali pertama anjuran urusan Tun Dr Langkawi ini dibuat oleh Human Voice, sebuah syarikat yang dikepalai oleh Dato' Malik ini. Saya dapati dulu apabila bertukar manajemen, ada kalanya yang risk yang begitu besar diperkecilkan. Ini risk ni kita sepatutnya ada tak kurang daripada 9 atau 8 acara. Kerana kita dapati risk ini coverage daripada TV seluruh dunia cukup baik. Boleh kata bermilion-milion orang akan lihat. Dia kadang-kadang lebih baik daripada F1. F1 terhad kepada track saja. Ini seluruh Malaysia. Jadi boleh nampak kampung-kampung, jalan, bandar dan orang-orang Malaysia dapat dilihat oleh seluruh dunia. Sebab itu Tun Dr Langkawi ini adalah satu acara yang sport yang cukup baik daripada segi sport itu sendiri, tetapi juga daripada segi memperkenalkan Malaysia ke seluruh dunia.